10 Best Street Food Stalls. ICC PUDU. Kuala Lumpur, Malaysia. Number 10. A Fook Yong Tau Fu Cheong Fun. Number 9. Soybar Malaysia. Number 8. Xiaobao King. Number 7. KUALA Noodle House. Number 6. Steamed buns. Number 5. Hainan Chicken Rice. Number 4. Kibakul.
Number 3. Main key pork noodles. Number 2. Crispy popia. Number 1. Lintang 138 Coffee.